B. Apple. B. B. Bus. C. Car. D. D. Dog. E. Pigs. F. Fox. G. G. Grape. H. H. Horse. I. I. Ink. A. J. Jug. K. K. Kite. L. Lion. M. M. Mug. Pen. Pen. Nail. Owl. Owl. P. Pig. Q. Q. Queen. R. R. Rhino. S. S. Ship. T. T. Truck. U. U. Urchin. V. Van. V. W. W. Where. X. X. X-ray. Y. Y. Yeah. Excellent. C. C. Zip.